Selamat pagi, salam sejahtera, salam kemerdekaan. Yang berbahagia, Dato' Eng Kiat Min, pengarah urusan Kumpulan Suria, merangkap pengarah urusan Sabah Ports Yang Berhad. Yang dihormati, pengurus-pengurus besar Sabah Ports, Puan Siti Nuraisha Azizan, Madam Laifu Inar dan Kapten Hafizi Zakaria, pihak pengurusan dan kaki tangan Kumpulan Suria. Bagi pihak Sabah Ports Yang Berhad, saya amat berbesar hati mengalung-alungkan warga Sabah Ports dan Suria Group untuk bersama menyambut Hari Kebangsaan ke-64 secara maya. Bagi sesiapa yang belum maklum, tema Hari Kebangsaan kita pada tahun ini adalah sama dengan tema tahun lepas, iaitu Malaysia Prihatin. Tema ini membawa maksud yang cukup mendalam untuk kepada kita semua, iaitu rakyat Malaysia, selari dengan keadaan negara yang masih berhadapan dengan pandemik COVID-19. So, gabungan Malaysia dan Prihatin menggambarkan seluruh rakyat di negara kita turut sama memerangi wabak COVID-19 serta kecaknaan kerajaan dengan melakukan pelbagai inisiatif merangkumi aspek ekonomi dan kebajikan demi kelangsungan hidup rakyat. So, sebelum kita meneruskan dengan lebih lanjut, sama-sama kita perdengarkan dahulu bacaan doa untuk acara kita hari ini. Bacaan doa akan dipimpin oleh Saudara Muhammad Zamir Zamri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi melahirkan rasa kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, sempena sambutan Hari Kemerdekaan yang ke-64, Sabah Ports Sendirian Berhad pada tahun 2021 ini, kami memohon ihsan daripadamu, Ya Allah, agar engkau kurniakan kepada kami nikmat kesejahteraan dan keselamatan yang berterusan. Lindungilah kami daripada segala keburukan dan keaiban. Hindarkanlah kami dari segala rupa bentuk kemungkaran dan kemaksiatan. Peliharalah kami dari segala bencana wabak COVID-19 ini. Anugerahkanlah kami dengan kesihatan agar kami dapat berbakti kepada agama, bangsa dan negara tercinta ini. Ya Allah, Tuhan yang menguasai sekalian alam, Engkau peliharalah tanah air kami, Malaysia yang kami cintai ini. Engkau peliharalah perpaduan di antara kami demi kepentingan negara Malaysia yang kami kasihi. Ya Allah, kami bersyukur kepadamu kerana dapat hidup dalam keadaan aman, damai, harmoni, percaya mempercayai, saling hormat menghormati, serta tolong menolong yang menjadi tunjang kepada kemakmuran negara kami sehingga hari ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian tadi bacaan doa daripada Saudara Muhammad Zamir Zamri. Beliau merupakan Staff Marine Unit Department. So, para hadirin, seterusnya kita sama-sama kita dengarkan nyanyian lagu Negaraku dan juga Sabah Tanah Airku. Bagi menghormati lagu kebangsaan kita, diminta semua untuk berdiri atau duduk tegak mengikut kesesuaian keadaan masing-masing. Negaraku, tanah tumpahnya darahku, rakyat hidup bersatu dan maju, damai.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Kapten Hafizi Zakaria dengan ini ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 kepada semua warga kerja Sabah Port Sdn Bhd yang dikasihi dengan ucapan terima kasih atas sumbangan anda demi pengisian erti sebuah kemerdekaan. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Stay safe. Salam sejahtera to all the staff of Sabah Ports Sdn Bhd. Let us work together for a better tomorrow. May Malaysia be progressive, prosperous and peaceful. May Sabah Ports advance to greater height. I wish everyone good health, prosperity and happiness. Selamat menyambut Hari Merdeka. Demikian tadi nyanyian lagu Negaraku dan juga Sabah Tanah Airku. Para hadirin, kini saya dengan sukacita ingin menjemput Pengarah Urusan Kumpulan Suria, Datuk Eng Kiat Min, untuk menyampaikan amanat merdeka beliau kepada kita semua. Dipersilakan Datuk. Good morning. I'd like to wish everyone a warm welcome and it gives me great pleasure to be here with all of you for a short online celebration of our 64th Merdeka Day celebration. As we celebrate our National Day, I would like to thank each and every one of you for your contribution and your commitment to the company. It is through a shared sense of unity and perseverance that we achieve a lot, and I hope that we will continue building a conducive working environment that creates unity among ourselves and among all levels in order for us to achieve much more in the years ahead. As we are celebrating the 64th National Day, the whole world, and especially Malaysia, is facing the stern challenge of an unprecedented health issue brought about by the COVID-19 pandemic. The past years have been a tough one, and the spirit of resilience is needed much more now than ever. Not only has the pandemic triggered an economic slide, but it has affected us as individuals in many ways. It is imperative that we recognize the power of resilience, as it will be the foundation that will lead us to recovery. Our workforce has been impacted by the pandemic, and then it is unfortunate that some of our colleagues are infected. I would like to take this opportunity to wish a speedy recovery to our colleagues and family members who are currently battling the COVID-19 virus. Our thoughts and prayers are with you, and please stay positive and strong during this difficult period. Lastly, I wish to thank all our frontliners who continue to rise above the obstacles and brave the challenges. I also wish to thank everyone, especially the SASB frontline operations, as it is through the efforts of everyone at SASB frontliners and associated agencies that the ports have been able to serve the essential needs of the rakyat. Although we are challenged by this unprecedented time, it has also provided us the valuable opportunity to see who are the heroes of everyday life. Dear colleagues, as I conclude, let us celebrate together the spirits of unity, peace, and resilience. Let us rise with all Malaysians to continue building a prosperous, united, and safe Malaysia. Selamat menyambut Hari Kebangsaan ke-64. Thank you. Terima kasih Datuk atas ucapan sebentar tadi. Dan kini, sebelum kita ke acara kemuncak, sama-sama kita tonton pesanan-pesanan ringkas kemerdekaan daripada kaki tangan Sabah Ports.
Selamat Hari Kemerdekaan kepada semua staf Sabahpot. Stay safe always. Hai semua warga pelabuhan dan juga warga Surya Group. Saya Patsy daripada Group People ingin mengucapkan Selamat Hari Kemerdekaan yang ke-64. Stay safe. Sungguh indah negeri Melaka, tempat lahir ramai pahlawan. Syukur kita sudah merdeka, hidup aman, tiada keperitan. Perkasa sungguh si Kinabalu, khazanah indah kuniaan Tuhan. Salam merdeka ucapan dariku, Sabah Port maju bergerak ke hadapan. Malaysia prihatin, Sabah Port prihatin. Ada warga kumpulan Suria, selamat hari kebangsaan ke nonton. Wishing all Malaysians Happy 64th National Day! Kita semua adalah rakyat Malaysia dan perpaduan itu yang menyatukan kita semua. Bersama kita membina Malaysia yang harmoni dan cemerlang. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Malaysia prihatin. Jaga jarak dan stay safe. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan ke-64. Merdeka! Selamat Hari Merdeka! Selamat Hari Kemerdekaan yang ke-64. Selamat Hari Merdeka! Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Selamat Hari Merdeka yang ke-64. Merdeka, merdeka, merdeka! Selamat Hari Merdeka! Merdeka! Selamat Hari Kebangsaan yang ke-64 kepada semua warga Surya Group. Kita jaga kita. Please stay safe. Okay, kini sekarang kita telah tiba di kemuncak acara di mana kami akan pertontonkan kepada anda semua video kemerdekaan SPSB 2021. Tapi sebelum itu, bagi pihak Sabah Ports yang berhad, kami ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada para kaki tangan dan pihak yang terlibat dalam menjayakan video ini. Walaupun orang kata dalam keadaan masa yang amat singkat, alhamdulillah dengan kerjasama semua pihak, kita berjaya menyempurnakan video ini. So, dengan itu, mari sama-sama kita saksikan. Sedar tanah air aku bertuah di sini tempatku berjasa. Ku sedar sempurna hidupku di sini Malaysia, ku terhutang budi. Aku negaraku sememangnya negaraku maju. Aku negaraku, di hatiku negaraku, saudaraku negaraku, satu. Kita bersama membina masa depan, semangat setinggi angkasa. Kita bersama bersyukur pada Tuhan, kepada-Nya kita berserah. Aku negaraku, segalanya negaraku, maju. Aku negaraku, di hatiku negaraku, semuanya negaraku, satu. Harumkan namamu ke seluruh dunia, Malaysia aku bahagia. Ku negaraku, segalanya negaraku, maju. Negaraku.
Video sebentar tadi boleh anda boleh tonton ditonton semula di saluran YouTube Sabah Pods. Please jangan lupa like dan subscribe kita punya video dan juga channel Sabah Pods ya. Sebelum kita akhiri acara kita, saya ingin berkongsi sebuah pepatah ataupun ungkapan daripada bapa kemerdekaan kita Tunku Abdul Rahman, iaitu "We are all Malaysian. This is the bond that unites us. Let us always remember that unity is our fundamental strength as a people and as a nation." Sama-sama kita hayati kata-kata beliau dan kita syukuri nikmat kemerdekaan yang kita kecapi selama ini. Okey, sekarang hampir akhir acara. So, tidak akan lengkap hari kemerdekaan tanpa laungan merdeka. So, ayo sama-sama kita laungkan merdeka sebanyak 3 kali. So, kalau boleh minta semua yang ada untuk unmute dan kita join sekali sebut laungan merdeka sebanyak 3 kali. Okay, maybe kita boleh count daripada screen. Okay, 1, 2, 3 ya. Okay, kita tunggu counting daripada screen dan sama-sama kita laungkan merdeka. Merdeka! Sekian, terima kasih. Acara kita sudah pun berakhir dan sentiasa ingat, Malaysia prihatin, Sabah Pods prihatin, kita jaga kita.